لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan li jami' wa al wa mustami'ina al-kiram khususan li tullab wal muallimin wa syukran aidan li ida'atil Didik TV wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila barnamij sukses SPM 20 Wahid wa Kaifa halukum jami'an? Atamanna lakum sihatan wa afiyatan amin amin. Ya Rabbal Alamin. Al-Yawm sanata'alamul maddah Turath Al-Quran wa Sunnah. Hari ini kita nak mempelajari subjek Turath Al-Quran dan As-Sunnah. Tapi macam biasa murid-murid, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecai pembasmi kuman. Alright, murid-murid, apa khabar semua? Harap semuanya kekal di rumah, stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Tidak ada sebarang kekuatan melainkan kekuatan itu dari Allahu Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, Ah, hari ini apa yang akan kita pelajari pada hari ini ya? Ah, tapi sebelum tu jom kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru kita pada hari ini. Hayyan ila syakhsiyah duyufuna al Jom kita saksikan. kita bawakan kepada anda seorang guru dari Sekolah Menengah Imtias Yayasan Terengganu Besut Terengganu al fadil Ustaz Kamal. Apa khabar Ustaz? Baik, Alhamdulillah. Masya Allah. Ahlan wa sahlan idha hadha bernamis. Ahlan uh, Sukses SPM Ishrin. Wahid wa Ishrin. Okey. Alhamdulillah. Hari ini Ustaz, kita nak belajar subjek Turath, Al-Quran, Was-Sunnah. Was Waqabla'an nabda' Ustaz. Ha, sebelum kita nak mulakan, apa kata Ustaz, kita buat SOP terlebih dahulu? Baik. Tafadhal ya, Ustaz. Ha, kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okey, Ustaz. Ustaz dah kena? Ha, boleh kita Ustaz? Oh, terpancuk sikit. Alright. Dan saya pula, Ustaz. Ya. Baik. Ha, mungkin sebelum kita mulakan, Ustaz. Ustaz boleh ceritakan sikit tak kepada murid-murid kita yang berada di rumah sana, apakah topik ataupun uh, orang kata... Uh, perkara yang menarik yang Ustaz nak kongsikan bersama dengan kita semua dan murid-murid kita di rumah sana. Tafadhal ya Ustaz. Ya. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar satu subjek tentang naqal. Satu bab yang agak uh, susah bagi pelajar kiraat. Bab naqal iaitu bab pindah huruf. Tapi insya Allah uh, Ustaz akan bawa awak semua, penonton semua sekali uh, dapat mempelajari dengan mudah insya-Allah. Menggunakan teknik-teknik kita dan insya-Allah yang lepas-lepasnya telah berkesan dan berjaya insya-Allah. Mhm. Mm Sebab kalau kita yeah. fokus dengan topik pada awal ni Said insya-Allah bab-bab yang berikutnya akan jadi mudah, Atau betul tak? Betul, eh? mudah insya-Allah. Okay, Okey baik. Jadi kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Nahnu ba'du asdiqa allazi sawfa takunu ma'ana. Tafaddal ya asdiqa. Dipersilakan murid-murid Assalamualaikum semua. Apa khabar? Sihat ya? Alhamdulillah. Ah, okay. Alhamdulillah. Dia dianggur saja. Dia dianggur saja. Dia eh. jami'an. Ah, dia, dia, dia dengar kita ke saat? Ya. Dengar ya. eh? Alhamdulillah. Ya, dengar kita, Baik. Alright. Qobla anabda. Uh, mungkin Nanu nak rifu. Ba'adu asjaqq huna. Ya. Uh, Yang pertama sekali Ustaz, kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan Wan Muhammad Afiq. Mungkin Araf Ar Nafsad. Tafadhal, Afiq. Boleh kenalkan diri anda dan juga apakah cita-cita anda. Dipersilakan. Assalamualaikum okay. warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Muhammad Afiq Haziq bin Muhammad Azrul Syam. Dan cita-cita saya mahu menjadi saintis Islami. Oh, Okey, terima kasih kepada Afiq. Dan seterusnya, kita nak berkenalan pula dengan Nu'man. Tafadhal ya, Nu'man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Ahmad Nu'man bin Wan Saidi dan saya bercita-cita untuk menjadi pensyarah. Masya Asya Allah, ahli. Dan seterusnya kita nak berkenalan dengan Nadira. Tafadzali ya Nadira. Hai, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Nadira binti Abdul Rahman dan saya bercita-cita ingin menjadi seorang usahawan yang berjaya. Oh, Okey, ha, ah, yeah. ini boleh jadi usahawan jual tudung nanti. Yeah. ya, usahawan <laughs> okay, sabah ni. Sad. Seterusnya, kita nak berkenalan dengan Nurin. Tafadhali ya, Nurin. Nurin Arisha. Mm -hmm. Nurin Arisha. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Wan Nurin Arisha binti Wan Yusof. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor. Oh, Okey, ha. doktor. Baik, seterusnya. Kita nak berkenalan dengan Ku. Silakan Ku. Ku Imtiaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang. Nama saya Ku Muhammad Mutias, Ku Ahmad Munawir dan saya bercita-cita ingin menjadi seorang doktor hufaz yang berjaya insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Doktor lagi, hufaz doktor. lagi. Oh, oh, Okey, baik Allah. ustaz. Dan seterusnya kita nak perkenalan. Nama dia sama dengan saya ustaz. Ya. Ah, ha, nama ha. dia Aiman Denis. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Ahmad Aiman Denis bin Abdul Aziz. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang jurutera. Alright, terima kasih kepada murid-murid kita. Orang kata apa? Bukan setakat kita kejar dunia, kita juga kejar akhirat. Betul tak eh? Akhirat. Okey, itu yang paling utama. Jadi selepas ini, murid-murid jangan ke mana-mana. Kita akan belajar subjek Turas Al-Quran dan As-Sunnah kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Ibuku Maana. Insya-Allah. TV, KPM. Cik TV KPM Ahlan wa sahlan min jadid ila bernamis sukses SPM Ishrin Wahid wa Ishrin Okey, selamat datang ke Didik TV KPM Sabda Nabi SAW tidak akan sesat salam. seseorang itu, Syah eh? ah, Selagi mana dia ini Uh, orang kata apa mengikuti Al-Quran dan As-Sunnah As betul Ustaz? betul, ya? betul oh, okay. jadi sekali. sebab itulah hari ini kita nak belajar tentang turut Al-Quran dan As-Sunnah As betul Ustaz? betul okay, baik, jadi murid-murid kita hal antum ustaz Aidul adakah anda semua dah bersedia dah? kalau bersedia tunjukkan sikit murid-murid alright murid-murid kita pun dah bersedia Ustaz untuk memulakan kelas kita pada hari ini jadi Ustaz, apa lagi Ustaz? jom, kita mulakan yeah. kelas kita tafadhal ya Ustaz baik, syukran Uh, ila Raisul Raisul Aiman. Ha. masyaallah masyallah. Uh, terima kasih pada Daki uh, Aiman. Hari ini kita akan belajar satu bab tentang bab nakal. Apa itu nakal yang disebut dalam Al Quran? Uh, mengikut uh, dalam Al Quran bacaan kita ada tujuh imam. Mm -hmm. Cuma hari ini kita nak belajar satu bab yang dibaca oleh a uh, sasaran daripada imam tu yang dibaca oleh imam imam tu dalam bentuk nakal. Mhm. Mm Okey, dan kita akan masuk apa itu nakal. Nah. Okey. Ya, yeah. kita akan belajar hari ini a uh, subjek SPM Turas Al-Quran dan Sunnah bab Nakal harakat hamzah ila sakin qablah. Ya. Yeah. A uh, suka saya di sini mm -hmm. menerangkan tentang kita bila belajar bahasa Arab, kita ada kaedah menulis makna. Uh -huh. menulis makna ini penting dalam baca bahasa Arab. Ada uh, empat kaedah, empat cara kita menulis makna dalam buku, uh -huh. dalam turas. Ya? Okay, yang pertama, boleh. Yang kedua, boleh. Yang ketiga dan keempat, tak boleh. Oh. Ah, uh, okay. Yang pertama, kita boleh menulis makna, uh, aku panggil tahkik makna, di atas huruf, di atas dalam bentuk menyerong boleh mhm uh -huh. ha dan yang kedua kita tulis di bawah huruf di bawah, bawah perkataan huruf. tu boleh ha juga boleh di sini ke boleh tapi yang kedua yang ketiga tak boleh uh -huh. kita tulis betul-betul di atas kalimah oh ha itu tak boleh dan yang keempat tak boleh juga kita menulis makna dan kadang melintang tak boleh juga melentang oh, pun tak boleh tak boleh okey sebab apa sebab yang yang pertama dibolehkan kerana dia bila kita tulis makna dia tidak akan bertembung di antara satu huruf dengan satu huruf satu kalimah dengan satu kalimah dia tidak akan bertembung mm -hmm. kedua bila dia tulis dari bawah juga tidak akan bertembung ha kemudian uh, yang ketiga tak boleh sebab dia akan melindungi huruf itu. akan melindungi kalimah tu menyebabkan kita sukar untuk membaca kalimah hmm. tu. Okey. Yang keempat tak boleh juga melintang sebab akan berlaku traffic jam. Oh, traffic jam dah. Ha. Eh. Tak muat tak muat kertas. Tak <laughs> muat kertas. nanti buti nanti dah. Tapi kadang-kadang orang kita, pelajar-pelajar kita ada yang menulis cara yang kelima. Ah. Ha. Yang ni langsung tak boleh. Ha. Yaitu dia menulis makna selepas habis kita bagi makna. Contohnya, oh. babunak laharaka alhamzah ile sakin qablaha ba memindahkan harakat hamzah kepada uh, huruf yang mati sebelumnya baru di start sini ba memindahkan huruf hamzah uh, kepada huruf yang mati jadi terbalik, kita oh, tak suai. faham tak, terbalik <laughs> ha jadi cara yang kelima tu memang uh, uh, orang tu sangatlah hmm. okey orang yang tak belajar sangat okey saya dulu waktu kat sekolah ustaz saya teringat saya buat yang nombor nombor yang sengit, Ustaz yang pertama eh. Ha. Abang tengah, ha, tengok sampai kepala-kepala pun sengit. Lah. Ya, ha. Ustaz. <laughs> Tapi orang kata cara nak belajar bahasa Arab macam tu saya Macam tu lah cara dia. Oh. Ha, ah, baru betul. Okey, baik Ustaz. Okey. Selesai tulis makna, okey kita pergi pada apa yang pergi kita nak belajar hari ini iaitu bab naqal. Apa itu naqal? Ah, ha, begitu cara tulis maknanya. Oh, makna, oh. Ya. <laughs> sengget. Iya. <laughs> yeah. Alright. Ah, ha, okey, baik. Apa itu naqal? Naqal maksudnya pindah. Seperti mana kita memindahkan barang daripada rumah lama nak pindah ke rumah baru. Ha, contohnya kita berpindah. Nak pindah dari Besut, nak datang ke Damansara. Uh -huh. ha, kita pindah barang kita, kita bawa semua sekali ke Damansara. Uh -huh. ha, ke sini. Jadi, bila kita pindah, kita akan pindah semua sekali. Kita pindah uh, barang tu kita pindah orangnya, pindah ke rumah baru. Itu maksud pindah. Baiklah. Ha, Oke, okay. rumah je yang tak pindah. Rumah, ha, rumah je yang tak pindah. <laughs> rumah je. Yang dalam tu semua, semua pindah kita bawa. semua sekali. Itu maksudnya nakal. Ustaz. Itu maksudnya nakal Okey, oh, okay. memindahkan harakat ha, hamzah. Baik, Ustaz. Okay. Bila kita faham konsep pindah, kita akan faham satu konsep harta pusaka. Ha. Yaitu apabila ayah kita meninggal dunia, dia akan memindahkan hartanya kepada anak-anaknya. Betul. Bukan sahaja anak-anaknya saja tapi yang berkaitan dengan dengan si mati contohnya isteri ibu bapa adik beradik si mati ha itu masuk pindah hmm ha maknanya si mati tu apa yang dia dapat dia kalau uh, a dari segi materialnya dia tak dapat apa-apa tapi yang paling besar dia dapat ialah pahala pindah tu oh ha nanti saya pergi okey ha okey okey selesai so bab pindah kemudian harakat Okey. Dalam kita membaca Al-Quran, Nur Karim, satu mukjizat yang Allah Ta'ala bagi pada kita ialah Al-Quran ini ditulis uh, dalam bentuk harakat. Mm -hmm. Apa itu harakat? Ialah baris. Baris ni ada empat juga. Bukan kahwin je ada empat. <laughs> harakat pun <buat> ada empat? <laughs> harakat pun ada okay. empat. Tapi yang keempat tu tidak dinamakan harakat. Tidak dinamakan baris. Okey, yang pertama ialah baris atas. Okey. Mm -hmm. Abul Aswadu Ali, apabila meletakkan baris dalam Al Quran, dia akan mendengar bunyi itu. Bila kita uh, membaca baris atas, Abul Aswadu Ali mengambil huruf alif yang dicondongkan sedikit menjadi baris atas. Sebab tu bila kita baca Quran, kita akan membaca setiap sebutan baris aras, baris atas seperti baca huruf alif di hadapannya. Ya, yeah. ah. huruf alif. Kita akan buka dua-dua mulut. Oh. A, ba, tak nampak muka ta. Mas. Ah. <laughs> A, ba, ta, sa, ja. Semuanya berbentuk huruf alif. Hmm, ah begitu. Dan baris yang kedua ialah baris bawah. Baris bawah ni diambil daripada huruf ya yang dipotong kepalanya dan ekornya. Kenapa dia ambil huruf ya? Uh -huh. Kerana bila kita membaca dengan baris bawah, kita akan membacanya dengan menggerakkan bibir bawah sahaja seperti kita menyebut huruf ya. Oh, tak nampak. Minta maaf. <laughs> menggerakkan bibir bawah saja. Ni bibir atas, Bibir bawah. Ya. Ya, mm. begitu sebutannya. Erti bila kita sebut bayi bawah, e, mm. b, t, c. Ha, okey. Kemudian baris yang ketiga ialah baris hadapan. Mhm. Sebetulnya kita nampak baris hadapan tu bentuknya seperti apa? Mm. Seperti wow. huruf wow kan? Aha. Sebab tu Abdul Aswa Ali... mencipta baris, dia mengambil huruf waw kecil diletakkan sebagai tanda baris harapan. Oh, asalnya. Ya, asalnya Aha. di situ. Jadi bila kita baca baris hadapan, kita akan menyebutnya dengan memuncung mulut. Mhm. Uh -huh. U, bu, tu, su, ju, ha? Maknanya, bila kita membaca al-Quran, baris atas seperti uh, sebutan alif, baris bawah seperti sebutan ya, baris depan seperti huruf waw, okay, maka barulah sebutan kita akan jadi comel. Jadi uh -huh. kita baca, A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebutan tu barulah dia jadi sebutan lahjah Arab. Hmm. Nah, sebutan tu akan jadi betul. Sebab tu kalau kita baca salah, Uh, Syekh akan dengar Dia kata Salah membaca itu Walaupun kita baca dengan betul uh -huh. Sebab kita tak mengganggakan mulut kita Bila baca huruf alif Dan tidak menggerakkan bibir bawah Bila menyebut huruf ya uh -huh. Dan tidak menguncungkan mulut Bila sebut baris depan ah. uh -huh. Dan satu lagi Yang tidak namakan baris Ialah Mati uh -huh. Mati tidak namakan baris Tapi dia Tanda mati Haa ah. Sebab tu ditanda bulat. Sebab tu ada setengah-setengah kalimah dalam Al-Quran uh, diletakkan tanda bulat di atas hurufnya, menandakan huruf tersebut tidak tidak berfungsi. Uh -huh. uh, dan uh, ada setengah-setengah huruf yang tak ada tanda langsung. Uh -huh. uh, itu menandakan bahawa huruf itu tidak berfungsi dan tidak digunakan. Uh, okay, itu empat empat baris, empat harokat uh -huh. oh, panjang ni. Kalau sini ni. Uh. Banyak <laughs> <laughs> ustaz ah uh, yang kita baca selama ni itu asal usul dia. Itu asal usulnya. Okey ustaz. Ah uh. baru oh, kita yeah. boleh tahu tentang benda ni ustaz. Ah uh. okey. Sebab tu bila kita baca Quran, bila kita baca dengan betul baru dapat pahala. Hmm. Ah uh. kalau kita tak tahu asal usulnya kita akan baca dengan salah. Nauzubillah min zalik hmm. dan dapat dosa. Ah uh. okey. Okey. Okey, seterusnya okey selesai dah baris. Okey. ...bab memindahkan baris. Okey, baris apa? Okey, huruf hamzah. Ah, ha. huruf hamzah. Ya. Yeah. Apabila kita memindahkan baris, baris yang kita bincangkan sekarang ini ialah baris yang berada pada hamzah sahaja. Mhm. Mm ha? Ha, bukan baris pada yang tak, kat, kat lain mm -hmm. dah. Dia bukan pada lam, bukan pada mim, bukan pada jim, bukan. Pada hamzah sahaja. Jadi bila kita faham Bak Nakol ni berbincang tentang apa? Nakol ni dia berbincang tentang baris yang terletak pada Hamzah. Ah, hmm. okay. Jadi kita buka sikit minda kita. Ya. Okay. Ah, jadi sebarang baris yang terletak pada Hamzah maka akan dibincangkan di sini. Hmm. Okey, ni cerita pasal hamzah je Ustaz eh. Cerita pasal hamzah. Bukan pasal hamzah. Bukan bukan pasal hamzah. Cita, pasal pindah aja. <laughs> pindah aja. Ha. Okey, baik. Pindah huruf yang tak pada hamzah. Mm -hmm. Bak hamzah satu bab besar lagi. Hmm. Ha. Kalau buat Pakcik hamzah besar lagi. Ah itu cerita lain. <laughs> Okey, baik Ustaz. Baik. Okey. Kepada mana? Okey. Mm -hmm. Where? Where. Ha. Di mana kita nak pindahkan dia? Mm -hmm. Ila sakin huruf oh. yang mati. Ah, ha, begitu. Bila kita faham di sini, barulah bab ni akan jadi mudah untuk difahami. Mm -hmm. ha, terutama penonton-penonton di rumah. ya, Pelajar-pelajar tekanan lima, pelajar tekanan empat, pelajar-pelajar uh, kiraat di mahat tafih-mahat tafih seluruh Malaysia akan faham dengan mudah bila kita faham nakon di mana. Huruf apa. Ha? Kemudian harakat tu bagaimana. Okay. Bila kita faham di situ, insya-Allah benda ni akan jadi satu benda yang sangat mudah. Hmm, ah, sangat mudah. Okay, yeah. Ini merupakan uh, orang kata kata kunci lah ustaz eh. Ya, yeah, kita belajar hari ini. Baik ustaz. Boleh kita terus lagi ustaz? Okey, kita teruskan, tuan. Qablaha. Hmm. Sebelumnya. Ya. Yeah. Yang mati sebelumnya. Mm -hmm. Sebelumnya apa? Ha ni bila kita belajar bahasa Arab, itu ialah dhamir. Dhamir mm -hmm. dia kembali kepada siapa? Ha ni ialah kembali kepada Harapkan. huruf Oh, huruf hamzah huruf hamzah oh, okey ah okey mm -hmm. ah pada huruf hamzah bila dia dia mati sebelumnya sebelum huruf hamzah ah okey nah. tu ayat basarap tu ayat oh, basar okay. memang dia banyak bunga-bunga dia ah okey mhm okay mm -hmm. okey nah, okay. ni baru kita masuk bab Oh, bawa masuk Ustaz? Ya. Yeah. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi syurah li sadri wa yasir amri wa hilul aqlatan min lisani yafqaw qali. Baik. Insya Allah anak-anak pelajar dan penonton-penonton sekalian, kita bila membicarakan tambak nakal, kita akan khususan kepada khususan kepada wash. Ah, begitu. Okey. Okey. Ah, uh, boleh tak kalau uh -huh. saya nak uh, dengar pelajar saya pula yang bercakap? Oh, boleh Ustaz. Kita nak minta tolong Aa. siapa ni Ustaz? Okey. Siapa nak nak bacakan? Okey, silakan. Ah, siapa dulu? Sila angkat tangan Aa, dan sebut nama. Saya Ustaz. Ha. <laughs> Alright. Ah, Nuk Nukman nak cuba tak? Okey, tafadhal ya Nukman. Ya. Yeah. Okey. Okey. ورش mm -hmm. ورش ينقل حركة الحمزة بعد كل ساكن yeah. بشروط ثلاثة المهمة mm -hmm. الوحيد أن يكون الحرف المنقول إليه ساكنين. Yeah. Was... آ... الثاني أن يكون الساكن آخر الكلمة والحمزة في بداية الكلمة التالية. Yeah. الثالثة. أن يكون الساكن المنقول إليه صحيحا بأن لا يكون حرف ما. Okey, baik okay. Terima kasih Nokman. Ah bagus. Jazakallah khair. Subhanallah. Mm -hmm. Lama tak dengar suara Nokman. Lama tak dengar suara dia. Yeah. Eh? Oh, Okey, <laughs> ini merupakan tiga syarat yang penting saya. Eh? Ya. Yeah. Okey, baik. Tiga syarat yang saya nyatakan tadi. Mhm. Mm ah, apa itu? Itu yang pertama, wash memindahkan harakat hamzah ba'da kulli sakinin was memindahkan uh, harakat hamzah okey selepas tiap-tiap huruf yang mati okey dia ada tiga syarat yang utama syuruti salah satu muhimmah iaitu tiga syarat yang utama yang pertama ialah ayakun harfun al almanqulu ilaihi sakinan yang pertama okey yang perlu diingatkan oleh pelajar diingat oleh pelajar ialah huruf ini al-manqulu ilai yang dipindahkan padanya mestilah sakinan. Mm -hmm. ha, mestilah huruf uh, mati. Mati. Mm -hmm. Kalau hidup tak boleh. Oh, kalau hidup tak boleh. Tak boleh. Okey. Ha, okey. Okey. Okay. Okay. Maknanya yang kedua ayyakuna sakinan akhirul kalimah. Yang kedua ialah mesti huruf yang mati ni akhirul kalimah berada di akhir kalimah mhm mm dekat di hujunglah sat eh ah hujung ha, okay. contohnya kita sebut aiman mm -hmm. apa huruf, -huruf dia? hujung dia hujungnya nun nun ha. nun itulah yang kita nak oh okey ah ha. sakinu akhirul kalimah kita nak nun tu aiman hujung dia mati mhm mm okey wal hamzatu fi bidaiatul kalimah mm -hmm. dan disambung olehnya dengan huruf Hamzah. Selepas ni itu? Selepas ni oh, Okey. Ah, begitu. Okey. Kemudian yang ketiga ayakun sakinun maqul ilahi sahihan. Yang ketiga ni mestilah mati itu mati yang betul-betul mati. Betul-betul mati. Ya. Yeah. Oh. <tuk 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 tak ada boleh separuh mati, mati ha? juga kan? Eh? Ha? Ada yang separuh mati juga Zay. Ada yang separuh mati. <tuk> yang ni betul-betul mati, mati? mati dulu. Siapa yang mati dulu? Ramli ke Zainab? Ramli ke Zainab? <laughs> Ramli Ustaz. Ramli mati dulu. Ha. Eh Zainab kata dia mati dulu. <laughs> oh, okey. Jadi tak boleh macam tu. Uh -huh. Dia mesti betul-betul mati. Hmm. Baik Ustaz, ha. bukan mati yang ziyadah, bukan mati yang mujarab, bukan. Hmm. Ha, okey. Bi alla yakun harfun uh -uh. dan dia tidak dibayangi ataupun tidak dilindungi dengan huruf mat. Ah uh -huh. ha. begitu. Okey. Jadi bila bila cukup Tiga syarat ini barulah wash memindahkan harakat itu kepada huruf yang mati. Mhm. Mm ha, Okey. Yang ini penting tiga, tiga syaratnya Ustaz ya? Ya, yang penting tiga syarat ni. Okey Ustaz. Ha. Ah. Baik Ustaz. sebelum kita ya. nak terus lagi ya. tentang topik pembelajaran kita pada hari ini, pastikan ia betul-betul mati baru boleh pindah kan. Baru kan? boleh pindah. <laughs> Okey, baik. Mereka, -mereka jalan mana jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Al-Quran panduan penunjuk jalan Sunnah Rasul penerang kegelapan Alright, kembali dalam sukses SPM 2021 Al-Quran panduan penunjuk jalan Sunnah Rasul jadi pelengkap dalam kehidupan saya. Yeah. Jadi oleh sebab itulah hari ini kita belajar subjek turut Al-Quran wasunnah. Baik Ustaz, kita nak sambung lagi pembelajaran kita pada hari ini berkaitan dengan topik memindahkan baris hamzah kepada huruf yang mati. Bersilakan Ustaz. Ya, terima kasih. Sedap sahaja Ustaz Aiman. Allahuakbar. Allah. Kalau boleh dengar selalu, memang sedap. Okey okay. Ustaz. Okay. Terima kasih Ustaz Aiman. Okey, baik. Uh, selepas kita belajar tadi syarat-syaratnya dan kita dah faham tajuknya, saya rasa uh, kita kita dah boleh pergi jauh dah. Ha? Mm -hmm. Kita boleh jauh buat nakal. Kebanyakan pelajar tak faham bab nakal ni kenapa pindah, huruf apa, hmm. ke mana, yang tu tak faham. Jadi kita dah faham tajuk, dah faham syarat-syarat dia. Saya rasa kita kita tak ada masalah dah ha, untuk mendalami bab ni. Okey. Baik. Saya nak seorang uh, tolong baca sikit. Okey, dipersilakan. Siapa? Ah, uh, Siapa boleh baca? Silakan. Nadira nak cuba. Okey, Nadira. Okey. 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 Ya. Kodaf laha. Min istabarok. Min istabarok. Kufuan ahad. Kufuan ahad. Kufu anahadu. Kufu anahadu. Ta'ala wa Ta'ala wa Ta'ala wa atlu. Okey, dekat sikit mikrofon boleh? Huh. Dekatkan mikrofon anda. Ya. Yeah. Alright. Okey, seterusnya. Ibnai mm Adama. -hmm. Ibnai Adama. ثم ال يا الاخره دي الانسان يا الاخره al على اخرته على اخرتي على اخرتي يا على اخرتي النسان Ya. Okey. macam mana ustaz bacaannya okey ke bacaan okey okay. cantik siap bunga-bunga sekali siap bunga-bunga sekali okey baik saya terangkan secara saya terangkan secara ringkas di sini mm -hmm. okey bila kita tentang bicara tentang harakat, ada tiga harakat. Yang keempat, tidak mengenakan harakat. Tiga harakat itu baris atas, baris bawah dan baris depan. Apabila huruf Hamzah itu berbaris di atas, okay. huruf yang mati itu dipindahkan juga berbaris di atas. Mm -hmm. Jika Hamzah itu berbaris di bawah, maka huruf yang mati juga berbaris di bawah. Oh. Bila okay. huruf ini berbaris di depan, mm -hmm. maka huruf yang mati juga berbaris di depan. Mm -hmm. Okey, beres. Contoh yang pertama ialah qad aflaha. Kita a uh, uh, a kita baca qad aflaha. Uh -huh. Tapi bagi was bab naqal bila bila dikatakan naqal dipindahkan maka dia akan jadi qad aflaha. Oh, dia akan hazafkan ustaz ya. Yeah. Oh. Maksudnya baris tu akan akan berpindah kepada yang mati sebelumnya. Yang sebelumnya. Kemudian dia akan dihilangkan. Qadaf hmm. Kodaf laha. Begitu. Okey. Begitu juga min istabrak. Ini ialah baris bawah. Ingat bila baca baris bawah, bibi bawah yang akan bergerak. Ha, jangan bergerak bagi bibi atas. Nanti salah bacaan kita. Min okay. istabrak. Min istabrak. Min istabrak. Min istabrak. Min istabrak. Hmm. Nakal selalu. Okey. Kufuan ahad. Okey. Di sini perlu huraian sikit. Baris dua. Tiap-tiap baris dua. Baris yang kedua itu ialah huruf nun. Oh, oh, dia ah. jadi huruf nun ya? Eh? Ya, baris dua di atas kufuan, baris hmm. dua di bawah Kufuin. baris dua di depan kufun, ujung hmm. tu baris, baris uh, huruf nun. Apabila bertemu dengan hamzah, maka wash akan menakalkan ke atas huruf nun. Hmm. Dia muncul baliklah nun tu. Muncul balik. Okey. ah, okay. Jadi kita kena baca kufuanahad. Bila baca dengan was, kita baca nakal, kita kufu wa nahat. Kufu wa Ya. Okey. Ha, wah. Ta'alau atlu kita juga. Sama juga. Ta'alau atlu kita kita pindahkan barisnya. Ta'ala watlu. Okey. Ta'ala Ta'ala watlu. Ta watlu. Okey. Alif ni alif sebagai tanda saja, tak ada apa-apa. Mm -hmm. Jadi kita boleh pindahkan secara automatiklah. Ibnai Adama. Okey, dipindahkan ibn ayadama mmm oken al akhirati dengan al insanu kita akan baca dengan naqal ala al akhirati al insanu hmm. baris atas baris bawah al akhiratu al insan itulah naqal ha di sini yang pelajar kalian tak faham betul ha jadi bila kita dah faham oh pindah oh huruf hamzah oh huruf mati kita akan nampak dengan jelas semua sekali Ha ah. okey. Okey, cuma ada beberapa tempat yang tidak dinakalkan oleh wash. Ah, kat mana tu Ustaz? Yaitu pada tiga tempat. Mhm. Mm Yaitu Quran, kalimah Quran kerana alif ini ialah uh, digunakan. Bila kita baca Quran hmm, Takkan akan jadi tanda, Quran pula, Ustaz ya? ah, Ha, hmm, itu faham, tanda faham. apa? Tanda mat. Mat. Ha Quran okey. Ha, maka dia tidak dipindahkan. Yang kedua, qalu mm amanna. -hmm. Bila dibaca di, digunakan alif tu maka tak boleh dipindahkan. Mm -hmm. Fihi ayatun, fihi ayatun. Ya ni memang dah mati. Tetapi ada ha di belakangnya. Ah ha, maka dia terhalang oleh oleh hal dhamir. Mm -hmm. Ah, ha, maka wash tidak uh, menakolkannya. Okey dan ni bak mim jamak. Mhm. Mm Alaikum ummahatukum juga wash tidak a uh, menakalkannya. Alaikum ummahatukum. Oh. Okey. Tetapi wash menakalkan pada Waliyahkum ahlul injil. Okey. Jadi kumu eh? Oh, ha. oh. Jadi kum kumah waliyhakum ahlul injil. Mm -hmm. Dia sambung terus. Dia sambung terus. Dia nakalkan Alif Lam Mim Alif Lam Mim Bila baca Mim kita akan baca dengan Mim Ya Mim Mim Ya Mim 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 di belakang mm. tu mati Mim di depan tu hidup ya maka dipindahkan Alif Lam Mim Hasiban Oh ah. dia muncul balik lah muncul balik okay. baik Zat. baik saya percepatkan sikit. okay Okey, Uh, saya tak sempatlah nak suruh fly saya baca saya akan habiskan ini. okey a uh, nazim wa an hamzata fil waqfi khulfun maknanya uh, ni atas ni adalah matan okey uh, apa makna dia wa an hamzata fil waqfi khulfun hamzah dia membaca dengan naqal dan a uh, wa dan meninggalkannya ketika waqaf maknanya kita ketika dibaca a uh, qad aflaha bila berhenti dia akan baca dia akan baca naqal dan dia baca sakin qad aflaha dan dia baca dengan qad aflaha Khalaf dia akan baca dengan, dengan sakta apa itu sakta sakta ni aa, macam kita baca yasin tu mm ah kat mana tu saya tak ingat ustaz dia dia maknanya kita kena berhenti ustaz berhenti sekejap aa. dalam satu nafas yang sama okey ha dan watarakahu ni uh, ayat kita lah watarakahu ni maknanya dia meninggalkan saktah maknanya ialah sakin mm -hmm. Dia baca macam biasa lah qad aflaha oh. Uh, kemudian sakin qad, aflaha macam mm -hmm. biasa baik wa yaskutu fi shay'in wa shay'an okay. Uh, pada kalimah shay'in wa shay'an qalaf membaca dengan saktah dan khalat membaca dengan sakin okey ini juga berkaitan dengan Hamzah, huruf Hamzah. Nah, kalau bicara tentang huruf Hamzah ada banyak lagi sebenarnya. Okay, kita setuju sikit-sikit saja. Okay, dalam Hamzah dia ada Mazhab Tahir bin uh, bin Qalbun. Mm -hmm. Okay, Hamzah dia baca dengan saktah pada dua keadaan, mm -hmm. dua keadaan. Keadaan yang pertama la mutta'rif, contohnya al-akhirat. Dia akan baca dengan saktah al akhiratu ha al ula al insan oh dia macam ada gap sikit eh ya yeah, kan? ada gap mm -hmm. Saktah ha atau punya sakta dia saktah. boleh henti dan nafas yang sama mm -hmm. kalau kita al insan oh. tu tak panggil tu panggil dia berhenti pada henti. nafas yang sama nafas yang Alright. sama ke okay. syai in syai -in. ha mm. tu saktah. syai an baik Ah, khalaf Han ah, Hamzah Asaktu as Watarakahu Okey Dan uh, ah, Dari segi Khalaf pula Khalaf ni ialah anak murid pada Hamzah Okey Dia akan membaca Saktah dan Sakin Pada kalimah Izhab anta wa akhuka An arada Abdan iza salla... Saktah tu maknanya baca Izhab anta wa akhuka Okey An arada An arada dia baca dengan sakta dan bila ada dua keadaanlah dia baca dengan sakta baca dengan sakin okey yang ni pula faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'addatun min ayamin ukhra ada berapa tempat di sini saya nak tanya pelajar saya pula okey silakan nak cuba okay. ku imtiaz baik siapa boleh tolong baca ni okey sila ada tiga tempat. Oh, Okey, bagus. Okay. Yang pertama. Oh, tak ada ni. Ayam tapi. Okey. Marid au. Maridan au ala. Aywah, sah. Yang, okay. yang kedua. Yang kedua. Yang hmm. kedua. Min ayami. Ya, yeah, bagus. Ha. Nun yang mati bertemu dengan Hamzah. Okey, yang ketiga. Yang ketiga um, ya. Ayya min ukhur Ya yeah. Hmm. Ayya min ukhur Ada tiga tempat saya eh? Ya yeah. right. Bagus Cuma lah. Terima kasih Imtias ah, Nama dia pun dah Imtias Nama pun Imtias juga yeah. Ya. Eh. InsyaAllah Mau kecemerlangan <laughs> pada Imtias Okey Baik Okey Jadi pada khalaf Dia membaca tiga keadaan ini Maridhan Dia baca dengan saktah min ayamin dibaca dengan sakta dan pada yang terakhir ayamin ukhur dibaca dengan dua karaan. Mm -hmm. Pertama dibaca dengan sakta ayya ayamin ukhur. dan dibaca dengan naqal ayamin ukhur. Oh, ha. min ukhur. Ya. Yeah. Okey. Gitu juga walahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Okey, bab ni kita akan tengok di sini. Okey. Ah, ha. Okey. Uh, membaca dengan wakaf oleh khalaf pada kalimah azabun alim. Okey. Dia baca dengan tiga karaan. Tiga karaan. Dia baca dengan nakol. Iaitu azabun alim. Azabun alim. Ya. Yeah. Okey. Mudah tak? Mudah, Ustaz Alhamdulillah. Mudah saja. Sebab Allah. dia bun, Ustaz Eh? Azabun. Dia ada nun kat situ. Ada nun di hujung. Okey. Okey. Yang kedua kita boleh baca uh, a baca dengan tahqiq. Tahqiq iaitu dia baca dengan izah lah haqi. Mhm. Mm Tanwin bertemu dengan alif. Mhm. Mm Azabun alim. Okey. Yang ketiga dia baca dengan saktah. Ha? Azabun uh, alim. alim. Oh, dia berhenti sekejap. Ya, yeah, okey baik Ustaz. Tiga cara bacaanlah yang hmm. boleh baca eh. Baik, kita terus pergi pada tadribat. Tadribat. Okey. Okey. Uzkur syurutun naqli al harakat al hamzah an warsh. Okey, baik. Ini kaedah Aha. menjawab soalan TQS. Okey. Pertama kita kena tengok soalan dia. Soalan dia akan katakan uzkur. Bila sebut uzkur, pelajar kena ingat, okey, ni untuk pelajar lah yang akan melukis perperiksaan. Dia kena sebut bilangan. Ah. Jangan buuh tanda, jangan buuh hashtag. <laughs> Jangan tulang ikan Ustaz. Ha? Dia buat tulang ikan. Buat tulang ikan. <laughs> Okey. Dia, okay. Dia kena tulis nombor Ustaz eh. Dia kena tulis nombor. Okey. Ini ialah kehendak pemeriksa. Hmm. Bila kita belajar, kita kena faham selain pada kita bijak dalam pelajaran, kita kena bijak juga mengambil hati pemeriksa. Oh. bijak ha, kita dengan mak kita kan. Uh -huh. Bila kita duduk dengan mak kita sekarang ni kita bukan sekadar duduk saja. Hmm. Kita kena pandai juga mengambil hati mak kita. Oh. Tolong, mak kat dapur ya. Ha, tolong <laughs> mak kat dapur. Okey. Okey, yang kedua, hmm. kita kena tengok ni. Oi, oh, banyak sangat markah dia. Ya. Yeah. 6 markah. 6 markah. Hmm. Kebanyakan pelajar dia lalai yang ni. Hmm. Sebab apa? Sebab bila dia tengok uskur, dia terus jawab. Kalau kadang-kadang jawapan tu dia ada lima, dia jawab satu atau dua saja. Dia tak tengok markah ni. Bila enam markah, dia nak sekurang-kurangnya kita jawab tiga. Oh. Satu jawapan akan ada dua markah. Okey. Saya nak suruh siapa jawab ni? Silakan. Ah, Nurin ke? Ah, siapa nak suruh <laughs> jawab Nurin ni? Saya tak. Okey, ah, okay, ah, Azza, silakan. <laughs> Haziq. Ah, lama Afiq, Afiq Okey, silakan. Okay, sila Afiq. Jawapan dia. Boleh bacakan soalan dulu. Al-Wahidu... Aha al harfun al-mankul ilaihi sakinan. Alright. Al-Thani, okay. Uh, yeah. ayakuna sakinun akhirul kalimah walhamzatu wow. fi bidayatil kalimati taliyah. Mm -hmm. oh, Betul ke? Al-Thani ah, Okay, yang ketiga? Ayakuna sakinun al-mankul ilaihi sahihan mm -hmm. bi -hmm. bi'alla yakuna harfun mat. Yeah. Alright. Ah, tiga, tiga syarat. Tiga Zed. Tiga cukup. Ah, Tapi sebab, kenapa dia sampai dua markah, Ustaz? Dia sebab ada huraian ke macam mana? Sebab dia uskur. Dia minta... Kalau soalan uskur ni, dia bentuk... Uh, kita nak menganalisa balik. Uh -huh. uh, kita recall. Kemudian kita kena keluarkan balik. Kita uh -huh. kena huraikan balik. Tentang warshun. Oh, ah. okey. Jadi, uh, Afiq Haziq tadi dapat berapa markah, Ustaz? Afiq Haziq mendapat enam markah. Okey. Tepuk tangan sikit. Tepuk tangan sikitlah. Ah, okay, baik. Jadi murid-murid kita pun nak dapat markah juga Ustaz. Ya. Tapi selepas inilah. Ah ya. kita bagi mereka bersedia dulu. Selepas ini kita akan tanya soalan ah, yang lebih mungkin susah lagi selepas ini Ustaz. Ya. Tapi murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM Ishrid. Wahid wa Isri. Ibuku Maana. Didik TV KPM Didik TV KPM Antum ma'ana fi program sukses SPM 20 Wahid wa 20 Al-Yom sanata maddah at al-Quran wa sunnah Wa ma'wa ma'ana fi studio wa Ustaz Kamal Masya Allah Ustaz uh, ini soal. Uh, ada yeah. satu soalan saya. Eh? Yeah, uh, kita uh, dalam kiraat ni saya eh? ada yeah. berapa kiraat uh, semua sekali Ustaz? Dalam kiraat, ada tujuh kiraat. Tujuh kiraat. Hmm. Okey, kalau kita, kita baca kiraat mana, Ustaz? Kita baca dengan kiraat Hafsun. Hmm. Hafsun. Asim, Asim, An-Hafsun. Hmm? Asim, oh. An-Hafsun. Jadi, maknanya Ustaz, kita Hafsun baca dengan kiraat itulah, Ustaz. Ya, yeah, betul. Aa, kalau kita, aa, orang kata nak try ubah-ubah sikit boleh ke, Ustaz? Hai. kena belajar lah Oh, dia kena ada ilmu Kok Ganu pun ada kena ilmu. ada ilmu Betul, Ustaz? Ha, betul Okey, baik Boleh kita teruskan dengan soalan kita, Ustaz? Ya, yeah, baik Okey, murid-murid murid dah bersedia Zat. ke nak jawab soalan ni? Murid-murid, cuba angguk-angguk sikit ha. Angguk sikit ha. <laughs> ha, Okey, Ustaz, okay, boleh? Kita boleh. teruskan Okey, baik Semua pelajar faham ke? Semua okay. pelajar faham ke apa yang kita belajar hari ni? Faham, ya? Eh? Right. Faham? Boleh okay. faham? Okey Okey, Alhamdulillah Baik, kita akan teruskan Okey Uh, saya tamb nak tambah sikit lagi. Uh -huh. Okey, apabila dia kata uskur kita kena tengok uh, apa yang dia nak. Bilangan apa. Bilangan syurutun naqli. Ha? Kita perlu tahu syarat-syarat dia. Ha? Ha, bukan dia nak arkanu, bukan dia nak alharfu, bukan dia nak misal. Kita kena tengok. Uh -huh. ha, bila tengok di sini, insyaAllah kita akan dapat jawab dengan sempurna. Ya? Oh, Okey. Baik. Mhm. Mm imla al-faragatu okay. al-atiyah bil-kalimatil munasabah. Imla ini apabila soalan, okey, apabila soalan imlai, maka kita hendaklah mengisi tempat kosong. Bila soalan mengisi tempat kosong, dia hanya berbentuk recall. Oh. Ha, dia hanya berbentuk soalan aras rendah. Mhm. Mm Maknanya setiap pelajar bila soalan aras rendah wajib jawab dengan betul semua sekali. Okey. Ha, jangan ada yang salah walaupun satu sebab bila aras rendah ni semua orang boleh jawab. Wajib betul. Wajib betul. Okey. Ha, okey. Uh, saya nak test siapa yang ha, boleh jawab ha, soalan ha. ni. Siapa, siapa nak jawab lagi? soalan ni? Kak oh. <laughs> sila. sila cepat. Soalan mudah ni. Yeah. Yeah. Alright. Ah, uh, Intiyas jawab. Imtiaz. Ah, <laughs> Inti nak cuba. Alright. Okey. Okey, cuba um, jawab soalan pertama. Qad aflaha. Um, qad aflaha. Kita akan baca qad aflaha. Qad aflaha. Tengok. Qad aflaha. Kejap tengok betul ke salah? Betul ke tak? Alhamdulillah. Okay, Ada betul. bintang satu. Okey. Ah, kita dah mendapat kemenangan yang pertama. <laughs> <laughs> Baik, Ustaz. Baik. Soalan so, yang kedua. Kita nak minta uh, Nurin boleh, Ustaz? Ah, boleh. Ah, okey, Nurin, silakan. Okey, Uh, yang kedua kita ha. baca ministabrak ya ministabrak betul ke okey tepat sekali uh, satu tepat bintang sekali. untuk Nuri, Nuri. okey okey baik soalan yang kedua yang ketiga ah uh, silakan siapa, siapa nama jawab? Uh, Aiman? eh uh, kufuan ahad okey uh. kufuan ahad okey kufuan ahad betul tak alhamdulillah kufuan ahad yeah. okey satu bintang uh, untuk Aiman satu bintang untuk Aiman Baik. seterusnya. Soalan yang aa, keempat. Nukman pula. Ta'ala wa'atlu. Ya. Yeah. Jadi ta'ala wa'atlu. Ta'ala wa'atlu. Okey. Ah, ini tersilap ni. Tersilap baris. Ah, Betul, okay. Kan? Betul. Okey. Satu bintang untuk Nukman. Okey. Seterusnya. Soalan yang kelima. Wahiran. Siapa dia? Nadirah. Okey. Ibn hey, Adam. Ha? Mm -hmm. Naya Adama. Mhm. Mm ah, ha, sekali lagi. Naya Adama. Ha, okey. Ibnaya Adama. Ha. Bagus. Ini yang kata soalan ni wajib betul, Soalan eh? ini ni wajib betul. Okey, lima bintang. Lima bintang. Okey, comel. Ah, ha. <laughs> maknanya bila kita dah faham konsep harokat, mm -hmm. ada tiga harokat atas, bawah dan depan, maka kita akan mudah nak nakal itu. Nak ubah itu senang saja? Senang. Okey. Ha, saya rasa pun penonton di rumah pun, saya rasa dapat memahami dengan mudah lah. Hmm. Sangat mudah. Saya first time belajar ni pun, saya pun dah dapat dah Ustaz. Ya, Alhamdulillah. <laughs> nah, mudah cara Ustaz sampai kata mudah. Baik Ustaz, so, ha, kita nak uji lagi murid-murid kita okay, dengan soalan baik. berikutnya Ustaz. Uh -huh. Bayin kera' al-kura' fi kalimah syai'in wa syai'an. Okey. Okey. Uh, terangkan uh, bacaan uh, kiraat berikut pada kalimah syai'in wa syai'an. Siapa nak jawab Aha. soalan ni? Ha, seorang saudara lah jawab. Okey, silakan. Siapa ha, so, nak soalan cuba? Soalan senang. Seorang jawab. Siapa? Aha. Nukman nak cuba tak? Siapa Boleh? nak Balik. jawab ni? Okey, silakan Nukman. Ha. Okey. Okey, silakan. Hmm. Boleh bacakan soalan terlebih dahulu. Ha. Bayin okay, bayin, apa? Ber, bayin Bayin Kira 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 Betul ke? Betul. Alhamdulillah. Alright. Kira ha. Bayin Yang kedua? Kira yang kedua? Bayin Kira Bayin Kira Bayin Kira Bayin Kira al al, al babar as sakin as sakin baik. ah ha, ini saya nak bagi poin satu kaedah untuk kita nak uh, memahami baik apabila khilaf yang pertama dibaca dengan saktu mm uh -huh. yang kedua biasanya berlawan dengan dengan saktu maka al bakun akan ikut yang kedua oh ini panggil soalan bonus. Soalan bonus? Ha. Hmm. Ha. Soalan bila kita nampak ini, dah soalan bonus. Ha. Tapi kalau orang tak belajar, agak susah ni. Apa dia alba pun. <laughs> Benda alba duduk fikir kan. Betul. Tak perlu fikir. Dia akan, kita akan dapat jawapan secara otomatik. Okey. Jadi okay. jawapannya sama juga. Ya. Yeah. Okey, satu lagi. Okey. Man ya kru'u bisalah awjah. Ain dal fi kalimah azabun ali. Mm -hmm. Okey, yang ini mudah, Sat. Ah. Ah, okay. Silakan Nadira. Ah. Siapa yang tak membaca tak dengan tak tiga aujah? Aha. Sekali lagi. Siapa? Nak, siapa? Anak. Nadira. Ah, ya. Jawapan dia khala. Mm -hmm. Khala, betul ke? Okey, kita tengok betul ke tidak. Okey, <laughs> dia senyum. Muka ada senyum. <laughs> ah. Muka ada senyum. Betul, Ustaz? Eh? Betul, Alhamdulillah. Okey, baik. Ini ha. di antara contoh-contoh uh, yang kita boleh tengok untuk khalaf, misalnya. Eh? Ya. Okey, baik. Ha. Baik, ha. jadi Ustaz kita nak uh, nak tanya Ustaz Murid-murid yeah. kita ni siapa suara dia sedap sikit Ustaz yeah. <laughs> ha. uh, Kita nak minta lah murid-murid kita ni mungkin keluarkan contoh hmm. uh, Satu ayat Quran yang ada kaitannya dengan topik kita pada hari ini Memindahkan baris Hamzah kepada huruf yang mati ni dalam yeah. ayat mana tu yang ada ayat mana? Okey, kita ha. nak test Suruh murid kita. Yang suara sedap Ustaz. Hmm. Ah, siapa dia? Siapa? <laughs> suara sedap. Ah, okey, ataupun boleh dia ke? Okey, uh, aku okay. intias. Ah, boleh berikan satu contoh tapi kita nak satu bacaan yang lengkaplah Ustaz ah, ya. Ha, ha, yang panjang. Ah, okey, dengan uh, memindahkan baris hamzah kepada huruf yang mati. Silakan. Pada -pada. Silakan. Sila Saya nak baca surah Al-Baqarah. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أياما معدودات ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خير فهو خير له وأن تصوموا خير Masya-Allah. Berapa markah nak bagi ni Ustaz? Ni kalau saya sepuluh -huh. uh, 10 markah Masya Tahniah Masya-Allah. Tanya kita ucapkan kepada <laughs> Ku Imtiaz dan kita nak ucapkan terima kasih uh, kepada Al Fadil Ustaz Kamal Arifin Juso jauh mari dari Nu nak ajar <laughs> kita. Allahu akbar Moga Allah berikan kesihatan kepada Ustaz dan panjang umur Ustaz. Dan terima kasih Isha. kepada murid-murid kita dari Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu Besut Terengganu. Ada rezeki kita jumpa lagi. Ila leka. Ma'asalamah. Bye-bye. Assalamualaikum. Warahmatullahi Wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Yusmariza binti Jusuf ibu kepada Siti Sarah binti Zakaria calon SPM pada tahun ini mendoakan supaya anak dia kuat semangat dan uh, terbuka pemikirannya yakin dengan keazamannya dan juga anak kandung didoakan doakan supaya sentiasa melakukan solat hajat siang atau malam baca Quran semua ini amalan-amalan yang boleh membantu kita untuk mencari kedamaian, menenangkan fikiran dan juga jiwa kita. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ibu kepada Muhammad Fawaz bin Yuspani dari Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu Besut. Walaupun pandemik COVID-19 memberi kesan kepada pembelajaran semua pelajar, Namun saya yakin dan percaya bahawa semangat untuk berjaya dan dedikasi semua guru mampu menyuntik semangat mereka semua untuk terus melakukan yang terbaik, terus berusaha dan yang pastinya akan membuat yang terbaik dalam peperiksaan SPM pada tahun 2021 ini. Doa kami sentiasa mengiringi untuk melihat kejayaan anda semua. All the best and good luck.